Mengenal dan mengelola rollover swap dalam forex, apa itu rollover swap? Dalam trading forex, bila kita pegang posisi overnight, lepas tengah malam waktu server broker, kita akan kena atau dapat swap. Swap ni adalah charge yang dikenakan sebab kita pinjam mata wang dari negara lain untuk beli mata wang yang kita nak. Charge ni bergantung pada interest rate, kadar faedah negara yang terlibat dalam pasangan mata wang tu. Macam mana swap berfungsi? Bayangkan kita beli pair EUR atau USD. Bila kita buy EUR atau USD, maksudnya kita beli EUR dan jual USD. Kalau interest rate untuk EURR lebih tinggi daripada USD, kita akan dapat swap. Tapi kalau sebaliknya, kita kena bayar swap. Contoh mudah, beli mata wang yang ada kadar faedah tinggi, dapat swap positif, masuk duit. Jual mata wang yang ada kadar faedah rendah, kena swap negatif, kena charge. Kenapa swap penting? Swap penting sebab ia boleh jadi cost atau income tambahan dalam trading kita. Kalau kita trade jangka panjang, swap boleh mempengaruhi keuntungan kita. Fatih ada kena bijak pilih pasangan mata wang yang bagi swap positif kalau nak hold posisi lama. Cara mengelola swap pertama. Semak swap broker. Tak semua broker bagi kadar swap yang sama, jadi kena rajin semak swap rate sebelum masuk posisi. Kedua, pilih pasangan mata wang yang sesuai. Kalau niat nak hold lama, pilih pair yang boleh bagi swap positif. Ketiga, trade tanpa swap. Account Islamic. Sesetengah broker offer account Islamic tanpa swap untuk yang nak elak charge ni. Especially kalau kita tak nak deal dengan interest rate. Macam kesimpulan swap atau rollover ni adalah satu aspek yang kita tak boleh abaikan dalam trading forex. Kalau faham cara ia berfungsi, kita boleh gunakannya untuk maksimalkan keuntungan atau elak rugi yang tak perlu. Ingat, setiap pip dan swap kira. Harap ini membantu dalam mengenal dan mengelola swap dengan lebih baik dalam dunia forex. Yeah.